qurratu aini fi salat, penyejuk mataku, penyejuk qalbuku, penyejuk hatiku adalah salat. Arihna biha ya Bilal, rehatkan diriku dengan mengumandangkan azan wahai Bilal. Kerehatan yang sebenar apabila seseorang berada dalam salat. Baginda menjadikan hakikat kerehatan ketika di dalam salat, bukan di luar salat. Di dalam salat itu hakikat kerehatan, kedegaan, ketenteraman, kedamaian, ketenangan, kesentosaan, relax. Segalanya ada di dalam salat ketika kita sedang menghadap Raja, sekalian Raja yang Maha Pengasih, yang sangat sayang kepada kita, yang sangat cinta kepada kita, yang sangat merahmati kita. Salat adalah sebuah istana pertemuan dengan Allah SWT. Setiap kali kita akan takbir Allahu Akbar, yang mengizinkan kita untuk masuk dalam istana Allah adalah Allah sendiri. Mana raja di dunia ini nak mewajibkan kita untuk masuk ke dalam istana? Mungkin di antara kita ramai yang tak pernah pun melepasi gate istana. Jangankan nak masuk dalam istana, balai lorong istana kan untuk setiap hamba menghadap Allah dan mengadu kepada Allah, berdoa kepada Allah. Dan keseluruhan solat adalah doa. Dan itu maksud solat dalam bahasa Arab, maksud doa. Dan keseluruhan solat itu adalah sesuatu yang kita mengemis dan meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Kaya, yang Maha Mencukupi. Setiap kali kita berjumpa dengan Allah, kita mendapat peningkatan darjat di sisi Allah. Seorang rakyat apabila masuk dalam istana, dia balik dengan pingat, dengan kurnia, dengan title. Manusia apabila masuk dalam istana Allah Subhanahu Wa Taala, Raja yang Maha Pemurah, Maha Dermawan, setiap kali solat dia meningkat darjatnya. Rohaninya bermi'raj, iaitu meningkat tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan itu perintah Isra dan Mi'raj yang berlaku secara rohani dan jasmani pada Rasulullah SAW. Akan tetapi ini adalah merupakan Mi'raj rohani untuk kita. Di dalam hadiah yang dibawa balik oleh Rasulullah SAW, Rasulullah umpama orang yang bawa kad jemputan, yang bagi kad jemputan kepada setiap umatnya. Allah mengundang kamu untuk masuk dalam istananya, untuk kamu bercakap dengan Allah, berdialog dengan Allah, berbicara dengan Allah, untuk kamu mengadu kepada Allah, supaya kamu mendapat peningkatan darjat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Di dunia ini kalau datang surat daripada raja, urusan isteri baginda untuk masuk dalam istana, untuk dapat pangkat, untuk dapat kurnia, untuk dapat anugerah, kita pasti akan masuk dalam istana. Kita diundang sebagai tetamu VIP dalam istana. Di antara kita ingin nak masuk dalam istana, nak dapat dan terima kurnia dan anugerah daripada raja di dunia. Rasulullah SAW bawakan jemputan daripada Allah kepada kita semua. Allah menjadikan compulsory untuk setiap daripada hamba untuk menghadap Allah. Betapa pemurahnya raja kepada sekalian raja, Tuhan kita yang bernama Allah, yang mengizinkan kita untuk masuk dalam balai rumah istana, mengagungkannya, menghadap di dalam solat kita menghadap Allah. Bahkan di dalam solat ada satu posisi, yang posisi ini adalah kita jadi lebih dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Hadis Rasulullah SAW bersabda, aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih fa huwa sajid, atau kama qala. Kedudukan seorang hamba yang paling dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala adalah ketika dia berada di dalam keadaan sujud. Tuan-tuan yang mulia, bukan bermakna Allah berada di tempat sujud. Jadi kata Rasulullah tadi, berjumpa dengan Allah di atas langit, bukan Allah berada di atas langit. Bila kita berada dalam keadaan sujud, dan ketika itu kita berada dalam keadaan yang paling dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, bukan bermakna Allah Taala berada di tempat